What's up guys? Dalam video ini saya akan share kepada anda bagaimana menggunakan Zoom secara percuma untuk virtual meeting dan video conferencing. Baik, sekarang kita berada di laman web Zoom. Okay? Anda boleh menggunakan web browser anda dan typekan web address ini dan ia akan membawa anda ke laman web Zoom. Okay? So ini adalah laman web Zoom. Okay, dalam aplikasi Zoom, okay, terdapat beberapa package, tapi saya akan menyentuh tentang package basic personal meeting secara percuma. Okay, so dalam Zoom aplikasi version percuma ini, okay, anda boleh menjadi host kepada 100 participant. Okay, and then unlimited one-to-one meeting. Anda juga boleh mengadakan group meeting sehingga 40 minit dan unlimited number of meeting. Okay, so ini adalah basic. Yang lain-lain tu kena bayar. Mengikut package lah. Ada Pro, Business dan Enterprise. Okay. Okay, so untuk sign up kepada akaun anda, okay, anda boleh pergi di atas sebelah kanan. Okay, pada mereka yang baru saja ingin tahu macam mana mau menggunakan Zoom online meeting, okay, pertama kali anda perlu klik sign up, it's free. Sekiranya anda telah mempunyai akaun, anda boleh klik sign in. Okay, so untuk yang masih baru, anda klik sign up, it's free. Selepas itu, ia akan membawa anda ke satu page di mana anda dikehendaki membuat verifikasi tarikh lahir anda. Okay. Baik, setelah anda klik continue sebentar tadi, anda akan dibawa untuk mengisi ruangan your work email address. Okay, anda boleh menggunakan email business, email kerja, Hotmail ataupun Yahoo email address. Okay, then klik sign up. Dan seterusnya, already have an account, sign in. Ataupun kamu boleh sign in with SSO. Ini saya kurang pasti apa ni. Then, but if you have a Google account, anda boleh sign in with Google. And then, selain itu, sekiranya anda ingin menggunakan Facebook untuk login, anda boleh sign in with Facebook. Tapi untuk tutorial ini saya akan gunakan sign in with Google. Okay, klik Google, and then masukkan email account Google kamu di sini. Dan masukkan password di sini.
Okay. Baik. So, bila kamu sudah masuk menggunakan uh, ID Google dan ID email Google, kamu akan dibawa di mana masuk ke profil anda. Profil untuk Zoom. Okay. So, untuk host a meeting, kamu akan pergi atas sebelah kanan di sini. Okay. Bila kamu menggunakan mouse ke host a meeting, dia ada beberapa option yang kamu boleh guna, iaitu host a meeting with video off, tanpa video, host a meeting with video on, di mana sekiranya kamu klik, kamu akan mempunyai paparan video anda, wajah anda di video tersebut, dan share screen only. Okay, and then di sebelahnya adalah join a meeting. So when you click join a meeting, okay, so di sini di mana sekiranya ada kawan anda yang menjadi host kepada sesebuah meeting, mereka akan memberikan anda meeting ID or personal link name. So kamu boleh masukkan dan join meeting kawan kamu. Okay. And di sebelah dia adalah schedule meeting. Klik schedule meeting. Okay, di sini adalah kamu akan membuat jadual meeting yang dikehendaki oleh kamu. Okay, dengan topik, description, bila meeting diadakan, jam berapa, berapa lama. Tapi untuk Zoom Basic Plan dia ada 40 minit saja. Okay. On meeting with 3 or more participant. Okay. Lebih daripada 3 untuk hanya 40 minit. Okay. Sekiranya upgrade, kamu boleh upgrade ke package bayar. So dia ada time di mana Malaysia. I think